kami berjalan ke wakaf Cik Yeh pula malam-malam ni. Oh, duk ingatkan dah tak ada eh. Rupanya ada lagi. Parking pun penuh. Ya. Yeah. Saya tak rakam dalam-dalam lah eh. Cuma tunjuk pintu depan je lah eh. Malah ramai orang, malu. Jagung. Nenas tak ada? Tak ada. Ni kata apa? Lapa. Sama je. Tapi banyak. Masa betul. Nak kesana. Bismillah. Buat kelapa. Okay. Eh, ni nak ikut lah. Kopi. Yang atas sedap lah. Crunchy. Kacang. Rasa kelapa. Rasa crunchy-crunchy. Mr. J eh. Ini hari Jumaat malam, mungkin orang tak ramai lagi kot mana ni. Malam besok mungkin ramai kot. Hari pun hujan. Pakistan, mama Pakistan. Tak nak buang kaki batik ke buci. Alah. Ni lagi banyak ah. Tamatlah perjalanan kami ke wakaf Cik Yeh eh. Hujan-hujan. Jomlah balik nak cari makan lah. Belum makan lagi. Lapor. Hujan pasal kaki. Tapi boleh je.